Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, untuk kali ini saya akan ajak apa ni? Angkara kos bagi kerja konkrit yang menggunakan mesin. Okey. Ini soalan saya. Kirakan kos bagi konkrit 1 nisbah 2 nisbah 4 yang dikaul menggunakan mesin yang disewa. Okey, maklumat bagi kos bahan dengan kos buruh sama seperti soalan nombor 1. Soalan yang tadi yang saya kira-kira tadi sama sahaja maklumat dia. So, untuk pengiraan kaedah pengiraan kos bahan dan buruh pun sama macam tadi. Jadi saya skip step tu. So, saya terus kepada jumlah dia. Kos bahan untuk kerja-kerja ni ialah yang jawapan tadi ialah RM131.65. Okey, saya dah tulis kat sini. Untuk kos buruh kos buruh ialah RM14.67. So kita pergi kepada kos mesin. Okey, kos mesin. Pergi kepada kos mesin. Kita tengok maklumat mesin yang pada soalan saya. Okey, maklumat mesin. Sewa mesin sehari termasuk kos minyak ialah RM150. Tempoh masa mesin bekerja sehari ialah 8 jam. Bilangan buruh yang mengendalikan mesin ialah 4 orang. Okey. Upah buruh mengendalikan mesin RM24 sehari. Upah buruh mengendalikan mesin selama sehari ialah RM24. Satu jam mesin menghasilkan 4.5 meter padu konkrit. So, keuntungan ialah 5%. Okey, tadi kos bahan RM131.65, kos buruh RM14.67. Kita jangan tambah lagi sebab kita tak masuk lagi kos mesin. Okey. Kos mesin kita tak masuk lagi. Okey. Kita pergi kepada kos mesin. Kos mesin. Nak kira kos mesin. Okey. Berdasarkan maklumat yang diberi. Okey. Okey, yang pertama kita nak cari kos sewa mesin. Untuk 1 jam. Okey, kos mesin 1 jam. Dekat sini maklumat dah beri sehari. 1 jam tak ada. Okey, sehari sewa dia lah RM150. Okey, tempoh mesin bekerja ialah 8 jam. So macam mana untuk nak dapatkan kos sewa mesin tu 1 jam ni? Macam mana ni? So silah 150 bagi 8 kan? Okey. 100 RM150 bagi 8 jam. Okey. Sama dengan berapa? Okey. Okey, 150 bagi dengan 8. Itu RM18.75 untuk 1 jam. RM75. Okey. Buat macam ni. Okey. Kita pergi kepada kos upah buruh kendali mesin. Okey. Kos upah buruh kendali mesin. Tadi kita kira kos buruh saja kan? Ini kos upah buruh kendali mesin. Okey. Buruh yang kendali mesin ada 4 orang. Upah buruh sehari ialah RM24 sehari. So, kita nak tahu kos upah buruh yang berkendali mesin untuk 1 jam. Okey. Harga sehari, upah sehari ialah RM24. Betul kan? Bilangan. Okey. Bilangan buruh ada 4. So, darab dengan 4. Sama dengan. Okey. 24
darab dengan 4 RM96. RM96. Ini untuk sehari. Kita nak 1 jam. So RM96 bahagi 8 jam. RM96 bagi 8 jam ialah RM12. Itu RM12 per jam. Untuk untuk 4 orang lah ni. Ini ialah untuk 4 orang. Bukan untuk seorang untuk 4 orang. Okey. Okey, dah dapat dah kan jawapan dia. Dah dapat ni. Okey, campur kedua-dua ni. Itu kos sewa dengan kos upah. Okey. Kos sewa sehat, kos sewa sejam tambah kos guru satu jam. Okey. Kos sewa satu jam ialah RM18. RM75 tambah dengan kos buruh RM12. Okey. 18.75 tambah dengan 12. RM30. RM75. Okey. Ni dapat untuk kos sewa campur dengan kos buruh dapat RM30. Kita tengok soalan apa lagi yang tak masuk. Okey. 1 jam mesin menghasilkan 4.5 meter padu konkrit. Okey. Sekarang ni ini kita baru kira untuk 1 jam. Okey. Kita nak dalam konkrit dalam 1 meter padu. Kita nak konkrit dalam 1 meter padu. Kita tak nak dalam jam, kita nak dalam meter padu. Okey. 1 jam menghasilkan 4.5 meter padu konkrit. Ini harga untuk 1 jam. Okey. RM30 kita nak dapatkan 1 meter padu. Macam mana kaedah dia? Macam mana kaedah dia? Okey. 1 meter padu konkrit bersamaan dengan RM RM30.75 bahagi dengan 4.5 meter padu. Tahu kan 4.5 meter padu dalam mana? Ni daripada ni. Okey. Berapakah jawapan dia? 30 bagi 5 30.75 bahagi dengan 4.5. 6833 RM6. RM6.83. Okey. RM6.83 ini ialah jawapan bagi kos mesin. Maksudnya mesin ni menghasilkan kos mesin untuk menghasilkan 1 meter. Kos mesin untuk menghasilkan 1 meter padu konkrit ialah sebanyak RM6.83. Okey, tadi kita dah kira kos bahan, kos buruh dah ada. Kos mesin tadi jawapan dia ialah yang ini. RM RM6.83. So kita tambah ketiga-tiga ni, kita tambah 131 65 tambah okey tambah 1467 okey tambah RM6.83. Okey. Totalnya ialah 153.15. Okey. Tengok, ini tak ada profit lagi. Ingat profit ni ialah kita tambah bila dah kita dah total semua. Maksudnya tadi kita kira konkrit menggunakan tangan, kita tambah kos bahan, kos buruh, last sekali baru kita tambah profit. Untuk kos konkrit yang menggunakan mesin, kita tambah kos bahan, tambah kos buruh, tambah kos mesin, barulah kita
last kali kita letak profit. Okey. Kita kira dulu yang ini. Kita kira dulu tiga-tiga ni dah dapat jawapan, barulah kita tambah dengan profit. Okey. Tambah. Okey. Tambah profit 5%. Okey, 5%. 5 per 100 darab 153.15 sama dengan berapa? Okey. 5 bahagi 100 darab 153.15. 765.75. Okey, kita bundarkan 7.766 lah. RM7 RM RM7.66. Okey, kita tambahkan ni. Okey. 153.15 tambah 766. RM160.80. So cost. Okey. So cost bagi kerja konkrit yang dikaul menggunakan mesin yang disewa ialah sebanyak RM160.81. Ini untuk harga 1 meter padu. Okey, itu saja. Sekian, terima kasih. Minggu depan saya akan masuk pengiraan konkrit yang dikaul menggunakan mesin yang kita beli. Okey, step dia lagi panjang. So saya setakat ini saja untuk kelas kita pada hari ini.